Bat, satu bat. Bro. Ma'am. Jangan makan atas meja kerja. Sorry, ma'am. Sorry, Bob. Ma'am, ada orang tengah menunggu. Hai, saya Inspektor Sabrina. Tak apa, duduk. Maafkan penampilan saya. Semalam ada kes yang rumit. Boleh saya bantu? Saya jumpa ni dalam bilik kerja ayah saya. Saya ingin bersihkan nama dia. Ayah awak tahu tentang ni? Dia meninggal minggu lepas. Saya minta maaf. Siapa nama adik? Fatin. Fatin. Saya nak bantu Fatin, tapi jabatan kami tak boleh buka kes-kes yang lama tanpa sebarang bukti yang baru. Tapi awak bayangkan perasaan saya. Bila saya nampak kes Mawar Merah Jambu ni terpapar di internet yang mengaitkan ayah saya. Siapa yang ambil gambar ni? Itu yang saya nak tahu. Sidik. Ya. Daripada bekas kaki dia, aku rasa dia seret daripada sini sampai ke sana. Dengan adanya evidence terbaru ini dari Cik Fatin, saya yakin ia akan mendedahkan lebih banyak petunjuk untuk mencari pembunuh Belarus. Berat badannya dalam 55 hingga 60 kilo. Parut dari kakinya menunjukkan mangsa telah diseret dari bahagian ketiak. Adakah pasangan awak Razak setuju dengan awak? Ya, dia benar-benar percaya yang Taufik melakukannya. Kenapa awak berdua syak Taufik? Kakaknya ada memberitahu yang si mangsa ada temu janji dengan Taufik sebelum beliau mati. Dan dia tidak kelihatan lagi selepas itu. Terima kasih. Hai, Dina Yusof. Hai. Maafkan saya, Sab. Ma'am. Ini partner saya. Terima kasih Officer Sidik atas kerjasama awak. Terima kasih, Inspektor. Kalau ada apa hal, sila telefon saya. Terima kasih. Terima kasih, Officer. Terima kasih. Roslan, Bob. Si mangsa ada kakak. Cari dia. Roger. Nice tie. Thanks. Nampaknya Puan seorang designer. Ini merupakan sesuatu yang ingin saya lakukan sejak dulu lagi. Dan semua ni kerana Bella. Kalau tak kerana adik saya tak dapat capai ini semua. Kami ingin tanya Puan tentang malam kejadian. Pembunuhan.
malam pembunuhan. Ya, Puan. Adakah Puan tahu Bella jumpa sesiapa selain daripada Taufik? Semua yang saya ingat, sudah pun saya beritahu dengan pegawai-pegawai yang mengendalikan kes waktu Bella mati. Saya tahu Taufik yang membunuh Bella. Tapi mahkamah melepaskan dia kerana tak cukup bukti. Kami diberi beberapa gambar lama. Dalam gambar itu menunjukkan gambar Bella dan Taufik berpoya-poya bersama. Nampaknya seperti gambar itu diambil dari jarak jauh oleh seseorang. Adakah Bella mempunyai teman, kawan lelaki yang cemburu ataupun yang nak menjejakinya? Dia memang ramai kawan lelaki. Siapa Taufik sebenarnya? Hubungan sulit Bella yang terakhir. Sebelum Bella jumpa dia, mereka berbual kat telefon pasal some photographs. Lepas tu, Bella siap dan keluar. That was the last time I saw my sister alive. Baiklah, Puan. Terima kasih banyak-banyak. Apa-apa, kami akan menelpon Puan. Baik. Terima kasih. Sabrina, I have something to tell you. Sebentar. Saya nak Daniel dengar ni. Awak tahu kan yang kulit dengan abuk tak boleh dikesan selepas 10 tahun. And their investigation was quite thorough back then. Mengikut laporan lama, Bella telah dicekik dengan tali dan langsung badan dia diheret dari tempat yang dia dibunuh ke tempat yang mayat dia dijumpa. Prof, saya tahu. Tapi Prof tolong cuba. Saya pasti awak akan jumpa sesuatu. I see what I can do. Okey, terima kasih Prof. Boleh tak awak bayangkan macam mana susah hidup saya? Semua orang panggil saya isteri seorang pembunuh. Dia sangat beruntung. Beruntung sebab masih ada saya dan anak saya yang datang bila dia dikebumikan. Cik Nora ada upah orang untuk mengikuri mereka. Tak perlu. Taufik dah beritahu saya semuanya sekali. Macam mana dengan gambar-gambar ni? Inilah perempuannya. Dia yang mengugut suami saya. Memeras duit lagi. Sebab tu Taufik bersikap berterus terang dengan Penora. Dah 2 kali dia bayar. Semuanya $5,000. Percayalah. Abang akan betulkan ini semua. Fatin, Mak sini sayang. Jadi bila Cik Nora tahu duit itu dah habis, Cik Nora bersemuka dengan Taufik. Ini bukan soal duit, bukan? Fatin, kau bawa semua polis-polis ni keluar. Aku tak nak tengok muka dia lagi. Ma, Keluar! Aku cakap keluar! Kau dah kenapa ya? Kau panggil orang tu semua datang? Kau nak malukan bapak kau eh? Siapa nak jadi menang kau ni, Fatin? What's up? Inspector. Apa yang kita ada? Dari apa yang dikatakan oleh Sarah, semuanya sama dengan apa yang dalam fail ni. Teman-teman lelaki. Sarah kata adik dia ada ramai teman lelaki, tapi dia tak dapat beri senarai yang tepat. Isteri Taufik tahu tentang hubungan sulit Taufik. Dia kata dia tak perlu upah orang untuk mengikuri mereka untuk ambil gambar-gambar tersebut. Ya, Bella terima panggilan telefon pada pagi itu. Dia sebut tentang memberi sesuatu ataupun salinan.
ada perkembangan baru? Sodium thiosulfate dan kesan amonium yang amat sedikit yang saya jumpa di dalam beg Bella. Jadi apa maknanya? Sodium thiosulfate dan amonium digunakan untuk mendapatkan emas dan perak. Takkan dia kerja kat kedai emas, Prof? Bukan. Tapi perak yang boleh didapat di gambar-gambar. Gambar-gambar yang dicetak di atas kertas gambar akan mengandungi satu substan yang bernama silver halide crystals. Jadi apa kena mengena dengan gambar ni? Ini baru masuk akal. Kalau kita lihat semula cara pemotongan pada gambar ni tidak menggunakan teknik kedai gambar, tapi menggunakan teknik manual. Contohnya, jangan risau, Prof. Saya tahu ini barang bukti. Prof, dia yang bawa gambar-gambar ni, dia tahu macam mana nak cuci gambar-gambar ni atau ada orang yang tolong dia? Terima kasih, Prof. Sama-sama, Sabrina. Staff, boleh saya cakap sedikit? Tegas sedikit. Now you look more like Senior Staff Sergeant Daniel Yusof. Terima kasih. Cuma aku je lebih berkatai. Jangan over. Sorry lambat sikit. Mana pergi tai awak? Baiklah, Eva. Tolong dapatkan saya peta Mount Teresa pada tahun 1986 dan juga senarai nama-nama kedai berdekatan di situ. Yes, ma'am. Mount Teresa. Di mana? Dia jauh daripada Mount Kinabalu. Here you go, ma'am. Terima kasih. Banoma Photos. Baiklah, kita bersurai sekarang. Daniel, besok ikut saya pergi Mount Teresa. Terima kasih, ma'am. Sama. Daniel, ini tempat dia kan? Tapi sekarang dah jadi estate perumahan. Eva, Banoma Photos dah tak ada kat sini lagi. Tolong carikan adres yang baru. Thank you. Mari. Yeah. Ini tempat dia kan? Okay. Oh, hi. Can I help you? Hi, I'm Yeah. Daniel, and she is Inspector Sabrina. Okay. Can I help? We're here to see Omar. Oh, sure. Just take a seat and I'll go and get him. All right? Thank you. Sure. Ma'am. Thank you, Mr. Omar. See you soon. Thank you. Terus. Hi, Omar. There's somebody here to see you. Thank you. Thank you. Okay, Mas. Saya dulu, Cik Omar,
Saya Inspektor Sabrina. Saya Umar. Ini Yusof. Sila duduk. Terima kasih. Saya nak tanyakan pasal gambar yang saya ada ni. Ini dia. Ini gambar-gambar lama ni. Orang dah tak ambil gambar macam ini lagi. Ya. Ia diambil dalam tahun 80-an begitu. Awak kenal sesiapa dalam gambar tu? Tidak. Tapi dah terlanjur cerita pasal mereka, nak juga saya tahu. Boleh awak ceritakan? Cik Umar ada bilik gelap tak? Di mana Cik Umar cuci gambar-gambar pelanggan Cik Umar? Seperti mereka ni? Kita sekarang menggunakan mesin. Yalah, walaupun tak menampilkan kejiwaan pada gambar-gambar ini, tapi yang penting proses tu lebih cepat. Awak masih ada bilik gelap? Ya. Tapi jaranglah saya gunakan. Awak cuci semua gambar-gambar tu. Takkan awak tak kenal siapa dalam gambar ni? Tidak. Okey. Proses pencucian gambar ni menggunakan tangan adalah satu proses yang rumit tu. Perlukan banyak masa, minat yang betul. Cuma satu. Bila awak cuci gambar-gambar ini menggunakan tangan awak sendiri, saya sudah pasti awak tak akan lupa sampai bila-bila. Ini adalah kamera yang menggunakan filem. Excuse me. Saya akan tunjukkan awak. Mari. Sebentar nanti awak berdua akan lihat sendiri. Saya tak sangka ia mengambil masa agak lama ya. Okey. Jangan. Belum kering. Maka terciptalah sejarah memori bersama Daniel Yusof. Ma'am, saya tunggu kat luar. Daniel, lebih baik awak tunggu saja di sini. Sebab cahaya-cahaya kat luar itu akan merosakkan gambar ni. Jadi lebih baik awak tunggu saja di sini. Cik Umar selalu terima khidmat untuk mencuci filem? Oh, tidak. Saya buat kerja-kerja ini pun sebab minat. Minat? Awak pasti ke Encik Umar? Kenapa pula saya tak pasti? Oh, ya. Saya lihat awak foto juga. Ya ke? Ya. Ini kad saya. Saya betul-betul berminat nak ambil gambar awak. Tak apalah. Biar saya yang simpan. Awak simpan je lah haja awak tu. Saya tak minat langsung diri mudah. Bersih. Walau bagaimanapun, saya minta maaf kerana tak dapat banyak membantu. Apa-apa awak boleh kontak saya. Terima kasih, Cik Umar. Terima kasih. Ruslan, ada update? Tak banyak, ma'am. Jalan dah buntu. Dah. Makanan pun dah sampai. Tak payah nak fikir-fikir. Kita makan dulu. Ma'am, nampaknya kita tak boleh uraikan kes ni. Kita dah tak ada apa-apa lead. Sekarang ni, kita makan pun cantik. Kita tak boleh putus asa. Mesti ada lead yang lain. Omar. Omar dah kahwin ke belum?
Iva, tolong carikan sama ada Umar dah kahwin ke belum? Okey. Omar Zulkifli berkahwin pada tahun 1987 dengan Sarah binti Zainul. Pembantu! Kakak Bella. Ma'am, saya ada ternampak perempuan ni di studio band Omar tadi. Roslan, Bob, tolong telefon pihak custom sekarang. Nak buat apa? Omar cuba melarikan diri. Sarah ke sana untuk beri amaran pada Umar. Guys, move. Yes, you will have to come now. Kami dari ISIS. Cik siapa? Umar. Omar tak ada lah. Jangan tipu kami. Ini rumah Omar. Omar tak ada. Tipu kami. Omar tak ada lah. Omar. Ma'am, nak bermula dengan siapa dulu? Biar saya seorang saja yang soal siasat Sarah. Hal perempuan. Saya Inspektor Sabrina Abdullah. Saya menangani kes adik awak. Omar dengan adik awak saling kenal mengenali. Korang rasa dia akan buka mulut ke? Kalau dia dah kahwin dengan suspek, Ada tak awak confirm berat mulutnya. Itulah sebabnya Ma'am nak soal siasat dia sendiri. Awak dengan Omar berpacaran sebelum Kita perhatikan je. Apa maksud awak? Lagipun Inspektor Sabrina Abdullah yang buat. Kita kena expert. Dia lelaki Baiklah. sangat baik. Tengok. Kalau saya ada rakan kerja saya yang boleh buktikan Omar membunuh Bella, adakah tanggapan awak terhadap suami awak tu akan berubah? Merepek. Taufik yang lakukan. Taufik? Taufik yang bunuh Bella? Sarah, awak ada kelulusan dari sekolah seni dengan reka fashion. Sekolah ni yuran dia agak mahal kan? Tapi dalam senarai ni tak menunjukkan awak ada apa-apa kerja. Jadi bagaimana awak bayar duit yuran awak? Saya kerja part-time. Hebat awak Sarah. Saya percaya
Bella sedang membuat perjualan. Dia ada hubungan sulit dengan Taufik semata-mata untuk memeras Ugut dan dapatkan duit. Dialah orangnya yang bayar yuran awak. Saya nak peguam saya. Saya dah dengar perkara ni dah banyak kali, Sarah. Awak tahu tak nilai seorang adik? Ia tak boleh dibeli dengan harta atau wang ringgit. Tapi Bella pergi untuk selama-lamanya dengan hanya $5,000 sahaja. Pembunuh Bella mendapat tawaran yang sangat baik. Tolong saya. Saya yang ambil gambar-gambar tu semua. Bersama. Ini adalah satu komplot Bella dan saya untuk peras Ugut Taufik. Nak tengok? Oma yang tolong kita cuci gambar tu semua. Ya. Nak cari makan? Tapi saya dan Oma tak suka Bella continue buat benda-benda ni lagi. Tolong hentikan semua ni. Oma nak Bella berhenti. Pasal dia sendiri dah jatuh cinta dengan Bella. Bella, tolonglah. Berhentikan ni semua. Kau cakap apa ni? Kau tahu kan apa maksud aku? Hey! Kau jangan macam-macam, Kalau kita tak buat ni semua, kita tak boleh bayar yuran sekolah kau. Tapi saya tahu Bella tak akan hentikan. Pasal ni aja cara dia untuk menjaga saya. I really wanted her to stop selling herself. Dia jaga saya. Omar bin Zulkifli. Awak tahu kan akibatnya serang anggota polis? Jadi awak terima penggambaran saya minta dari awak? Kenapa awak lari? Dah awak yang kejar. Awak yang cuci kan? Bukan. Kita tahu awak yang lakukan. Kita orang tahu awak dapat duit pemerasan sebahagian darinya. Kita geledah studio awak. Jadi? Awak nak tahu apa yang kita orang jumpa? Apa? Lagi 10 minit, kita akan dapat keputusan. Ini yang kami jumpa. Ada apa-apa lagi awak nak cakap? Mungkin dia tercekik dengan talian lain, tak mustahil kan? Awak sepatutnya berharap rakan sekerja saya setuju dengan apa yang awak cakap.
Awak ada 9 minit lagi, Haji Omar. Ngaku je lah. Ngaku salah dan saya akan bantu awak untuk dapatkan hukuman ringan. Kalau awak tak mengaku, awak akan terima hukuman yang awak tak akan lupa. Dia cuma perlukan cinta seorang lelaki. Jumpa aku malam ni. Bawa gambar-gambar tu. Kau tak pakai makeup. Kau dah lawa. Mana gambar-gambar shoot tadi? Bella, hentikan ni semua, Bella. Kenapa? Masa depan kau tu cerah kalau kau jadi pelakon. Maksud kau macam dekat dalam televisyen tu? Haa. Tak berbaloi lah pendapatannya kalau sekadar pura-pura jadi orang di televisyen. Lagipun, aku dapat lebih banyak duit berlakon untuk seorang penonton yang tepat dan baik. Macam si Taufik tu. Ya, mangsa kita yang nak bergambar. Cepatlah kasi aku gambar. Bella, aku dah tak nak tengok kau tidur dengan lelaki-lelaki lain. Engkau takkan jadi lelaki yang aku perlukan tau. Lelaki ni semua, mereka cintakan aku. Dan aku dapat rasakan betapa banyak mereka cintakan aku. Faham? Bella, tolonglah. Aku mampu jaga kau. Engkau nak bayar duit semua kedai kamu tu cengak-cengak. Hati nak jaga aku. Bella, tolonglah. Rafiq dah sampai lah. Jalan lah. Jalan lah. Cakap jalan-jalan lah. Hai. Sini lah. Mana gambar tu? Ni aja kan? Terima kasih. Sayang. Sayang. Ni, bagian kau. Minggu depan, kita akan ada lagi satu mangsa. Okey? Bella, Lagi? itu kau. Ha? Lepas tu kahwin dengan kakak dia.
paling cilik sekali aku jumpa dalam dunia ini. Tak. Dia lebih daripada itu. Dia berkahwin untuk mengawal dia. Kau akan pastikan sejarah ini takkan dilupakan dalam hidup kau selama-lamanya. Aku akan pastikan. Seorang anak perempuan yang dapat kembalikan maruah keluarganya. Seorang isteri yang dapat maafkan suaminya. Dan seorang anak dan ibu bersepadu dan harmonis. Itulah sepatutnya di dalam sebuah keluarga. Setidak-tidaknya mereka dapat kepuasan, closure. Tapi saya dengan mak saya. Kehilangan Selina sudah terlalu lama. Awak merasakan yang Selina itu masih hidup. Ibu awak pula merasakan yang Selina sudah meninggal. Tapi tak semestinya ingatan dan kasih sayang dia terhadap Selina kurang seperti awak. No parents can bear losing their child. Bila Fatin peluk saya tempoh hari, saya dapat rasakan yang saya rindukan bukan seseorang. Pelukan adik saya sendiri. It's just like I don't know, boss. I don't know what to do. I'm just lost. Buka kes 253. Prof, saya tak boleh buka kes tu sebab tak ada bukti menunjukkan yang Selina masih hidup. Mungkin awak takut untuk terima kenyataan yang Selina sudah tak ada lagi. Living with the truth is so much better than living with false hope. You just don't understand. Sabrina, saya sayang awak seperti keluarga saya sendiri. And you know I will always support you.
Kalau akhirnya awak dapat tahu Selina sudah tak ada lagi, at least awak dapat kepastian. Then you can move on with your life. Get married. Have a family. Apa yang patut saya lakukan, Prof? Get help dari superstar kita. Sabrina, Daniel sudah sangat peka dengan pekerjaannya. And you need an objective view. And I know that he is very objective. Pikirkan dulu. Let's go home now. I know you're very tired.